kambing adalah satu bidang yang mencabar. Ia bukan saja menuntut keupayaan peternak untuk menyediakan makanan, juga tempat tinggal yang sesuai. Bagi mereka yang berminat untuk menceburi bidang ini, perlu peka dan memahami tingkah laku juga keperluan aset hidupan bernilai ini. Industri peternakan kambing berkembang pesat di Malaysia dengan pertumbuhan pada kadar 6.7% tahun untuk tempoh dari 2006 hingga 2010. Minat pengusaha menternak kambing juga semakin berkembang berikutan rasa kerajaan yang menggalakkan pertumbuhan ternakan kambing ini. Secara am di Malaysia, industri peternakan kambing adalah kecil berbanding komuniti-komuniti ternakan lain. Makanan asas kambing adalah rumput dan dedaun hijau. Rumput yang biasa didapati dan sangat digalakkan untuk pemakanan kambing adalah rumput napier. Di samping mengandungi serat untuk membantu penghadaman makanan, ia juga mempunyai kandungan protein yang sangat tinggi berbanding rumput jenis lain, iaitu sekitar 14%. Batang rumput napier biasanya dipotong hampir ke paras tanah. Rumput napier biasanya dipotong halus, iaitu kira-kira 1 hingga 2 inci panjang. Penternakan kambing merupakan satu bidang usaha yang boleh mendatangkan keuntungan sekiranya ia dijalankan secara terancang, sistematik dan berterusan. Walaupun makanan utama bagi ternakan kambing adalah rumput, dedak juga adalah penting sebagai makanan tambahan bagi memastikan ternakan memperolehi zat dan khasiat seperti protein, lemak, serat, kalsium dan sebagainya. Biasanya pellet atau dedak dicampurkan dengan bahan lain yang lebih murah tetapi mengandung berbagai zat dan khasiat seperti hampas soya, bahagian kulit atau selaput dari kekacang, beras, barley atau gandum. Ini dapat mengurangkan kos pemakanan bagi ternakan kambing. Air minuman bagi kambing ternakan haruslah sentiasa ditukar bagi memastikan air minuman bebas dari segala kotoran dan bakteria berbahaya yang boleh mendatangkan penyakit kepada ternakan. Kerja pembersihan akan dilakukan setiap hari bagi memastikan ternakan sentiasa berada di dalam keadaan yang selesa dan bersih. Syarikat EXQ Farm merupakan salah satu pengusaha yang menjalankan aktiviti penternakan kambing di bawah pengawasan Jabatan Perkhidmatan Veterina Negeri Sembilan semenjak 2008 lagi. Kambing yang tidak dilepaskan keluar dalam jangka masa yang panjang menyebabkan kukunya menjadi panjang. Pemotongan dan pembersihan kuku kambing adalah penting bagi memastikan ia senang untuk berjalan serta dapat mengelakkan daripada jangkitan penyakit. Selain itu, kambing yang sakit juga akan dirawat dan diasingkan bagi mengelakkan jangkitan kepada kambing ternakan yang lain. Antibiotik merupakan ubat asas bagi penyakit seperti selsema, kurang cergas, kurang selera makan, kurap dan sebagainya. Masalah-masalah biasa kambing ni banyak agaklah masalahnya. Semua contohnya macam kembung, kurap dan beberapa lagi lah. Selalunya kalau waktu tengah hari ke, kita akan buat selakan kepada kambing. Setiap kepala tengok satu persatu kalau ada penyakit. Dan kalau kita dapati ada penyakit yang rasanya boleh berjangkit seperti kurap atau sebagainya, kita akan asingkan di kandang pengasingan lah. Selain daripada menjalankan aktiviti penternakan, EXQ Farm juga ada membuka sebuah restoran yang menjadikan kambing sebagai menu utama. Restoran Nasi Arab Marhaban Bikum ini terletak di dataran nilai Negeri Sembilan.
Permintaan daging halal terutamanya oleh negara-negara Islam menjanjikan industri ternakan diunjurkan terus berkembang. Trend pemakanan global menyebabkan permintaan bahan mentah untuk industri pemprosesan makanan semakin meningkat. Selain daripada pasaran kambing yang lebih tertumpu kepada bekalan daging mentah dan kambing hidup, industri kambing juga perlu dikembangkan kepada industri-industri hiliran seperti susu kambing, kulit kambing dan sebagainya. Kini, burger daging kambing menjadi produk baru yang semakin mendapat tempat di pasaran. Di samping mengedar daging kambing segar, Perfect Agro kini melebarkan sayap perniagaannya dengan menghasilkan daging proses iaitu daging burger kambing dan daging oblong burger di bawah jenama Kambes. Selain daripada daging kambing, burger ini juga ditambah ramuan seperti ubi kentang, protein kacang soya, rempah ratus dan sebagainya diproses untuk menghasilkan daging burger yang enak. Penghasilan daging kambing di kilang yang terletak di Negeri Sembilan ini ternyata semakin meningkat, iaitu kira-kira 1 tan sehari berbanding pada awal penubuhannya yang hanya memproses daging burger mengikut tempahan pelanggan. Kadar pengeluaran yang tinggi ini menunjukkan masyarakat sudah boleh menerima rasa daging burger kambing sebagai santapan harian mereka, sama seperti daging lembu dan ayam. Bagi memenuhi standard kualiti produk makanan yang dibungkus, Perfect Agro turut mendapatkan bantuan dan hikmat nasihat daripada pihak Mardi khusus dalam aspek pemprosesan dan penyelidikan produk-produknya. Hikmat nasihat dan ketakaran dari Mardi adalah penting kepada penternak-penternak yang mahu menceburkan diri dalam produk hiliran ternakan supaya mereka tahu langkah yang betul dan dapat mengelak daripada kerugian. Penghasilan produk ini dianggap sesuai dengan ciri pengguna Malaysia yang sentiasa mencari-cari kepelbagaian jenis makanan di samping populariti daging kambing yang diakui enak. Daging burger yang siap diproses akan disusun secara teratur dan bertingkat di dalam tray. Kajian membuktikan bahawa daging kambing mempunyai kandungan kalori, lemak dan kolesterol yang paling rendah berbanding ternakan lain seperti lembu dan ayam. Daging kambing yang telah siap diproses dan dibentuk seterusnya akan dibekukan bagi tujuan untuk mengukuhkan struktur daging burger tersebut. Kami berharap bahawa permintaan kepada daging yang sihat ini iaitu daging kambing kepada pasaran tempatan maupun luar dapat menerima daging kambing sebagai satu daging yang sihat. Sekaligus itu akan dapat melonjakkan pasaran Kambes ataupun produk-produk yang lain. Untuk memastikan perniagaan produk Kambes benar-benar mencapai kualiti yang maksimum, syarikat Agro Perfect amat teliti dalam setiap aspek pemprosesannya. Antara perkara yang perlu diberi perhatian ialah kebersihan, bekalan bahan mentah yang segar dan bebas daripada sebarang bahan pencemaran. Produk daging Kambes dipasarkan dengan 2 pilihan kepada pembeli, iaitu pack 100 gram yang mengandungi 4 keping daging burger berharga RM9.90 dan juga pack 1 kilo yang mengandungi 10 keping daging burger berharga RM19.90. Penghasilan produk alternatif sebegini pastinya dapat memberi keuntungan dan mengurangkan kos operasi. Bermula tahun 2011, syarikat Perfect Agro semakin berkembang dengan mewujudkan kios Kambes, iaitu kios bergerak yang menjual burger dan burger oblong berasaskan daging kambing. Projek kios Kambes turut mewujudkan kerjasama strategik di antara Perfect Agro dengan Lembaga Pembangunan Wilayah Kedah atau KEDA. Perfect Agro menyasarkan kios tersebut